teman-teman, kembali lagi di channel Fatihah. Fatihah mau baca nih. Yuk, bismillah. Bismillah dulu ya. Kalau mau ngajar, bismillah atau baca doa. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. It. Terus ini. Tunjuk, Kak. It. Ut. Terus ke bawahnya. Terus. Bi. Bi. Bit. Bibit. Pinter. Ki. It. Sakit. Pinter. Mit. Badam. Tuh. Mit. Iya, betul. Mit. Pa. Pi. Pin. Yeah. Lampit. Iya, lampit. Lampit. Iya, betul. Ri. Rit. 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 Pinter. Parit. Pinter. Si. Sit. Pasit. Wa. Wa. Sit. Iya. Bu. Gu. But. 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 Cut. But. But. Iya, pinter. Ju. Jut. Iya. Lanjut. Iya. Makan apa tuh? Pilus. Biarin, kan kakak lagi di itu video. Lanjut. Takut. Iya. Takut. Pinter. Mu. Mut. Pinter. Urut. Iya. Su. Sut. Kasut. Ulangi. Kasut. Iya, pinter. Jangan lupa subscribe sampai berwarna abu-abu, teman-teman. Jangan lupa klik loncengnya sampai berwarna abu-abu. Sama klik jempolnya ya sampai berwarna biru. Dadah. Muah. Tutup salam. Assalamualaikum. Dadah. Muah.